Dan ada lagi keluarga-keluarga di Raja yang disemadikan di situ. Itu nak pandang baca lisan hilang, letak ke tepi, patah, hancur, tak dapat baca, tak dapat lisan. Sebab kita kata begitu, pandang salah seorang putera Sultan Abdul Hamid. Tengku Lat nama. Tengku Lat. Lat. Bakti dia. Tengku Lat ni anak Tuan-Tuan Abdul Hamid. Anak Tuan-Tuan Hamid ni pun dah hujung-hujung lah. Kalau tulisan kedah Syed Nahar tahu lah. Apa nama isteri Syed Nahar tu? Penghabisan lah. Dia pun mengkat penghabisan. Habis-habis dia tu habis lah. Habis tu pun? 45 orang anak Tuan-Tuan Hamid. Kita tengok tu lah. Pindah lah orang kata. Sebelum kami keluar belah sini ada lah. Kampung nak tebas lagi lah. JKK pun semua panggil dalam kampung Gotong Royong. Tebas dan dalam ni. Lepas-lepas menebas tu orang kampung boleh pindah. Jadi JKK pun mungkin dia pun tak ada gaji tangan tak apa nak apa nak cukup. Keluar habis kan. Orang kanan-kanan dia pun keluar juga dari kampung ni. Hak nak dalam ni. Terbiarlah. Kita dia pun pak cik tu duk racun. Pak cik tu pun tak haratlah. Dia pun kurang ni. Banyak ni nak buat. Kalau pak cik tu dia buat kalau kat dalam tu teruk ni. Di dalam tu kan tak tahu. Tak tenggelam. Jadi lepas tak ambil duli. Jadi kita kata kesian lah kat rumah-rumah dia kan. Kalau ada siapa-siapa yang nak bagi sumbangan buat pagak pada orang bagi orang tu jagung jadilah. Masa pun orang kan datang Cina buang sampah. Dulu ni tebas buat Gotong Royong kampung ni berapa kali turun berapa kali tebas. Tak ambil zahid pun bagi kan. Lepas tu tinggal hilang. Saya ikut kak sikit boleh kak? Ikut nama kak sikit cerita boleh kak? Kita dah menebah lah kan. Masa kita duduk tu kita jaga kita tebah lah. Kita tebah-tebah lepas tu dah ni kan tepi penempatan banjir ni ambil. Jadi siapa nak tengok pula. Orang kampung pun tinggal belah-belah ni je. Belah-belah sini je tengok ambil.